Ấy miếng này các bạn sẽ nó temple, Hindu temple. Nih maro masih ini buk mabu. Nak baju sama kilo kalau juga ada nombor tujuh tu sama ya. Nak buat nombor satu siang mas mulai nengok. Iska go. Iya tu saya. You are with my friend, and you are with me. Orang dengan adik ni mesti jujur itu terus lah tujuh nu mesti jujur bos betul itu mesti jujur kita. Ah, pokok. Emang bu, kena sampai di kedua lapan. Awak yang lebih tahu. Kan ada aja kan mulut ini. Bos kena blus baju ni orang. Rudawka wielka. If you want, you can pull like this. Make your experience here. No, ada satu pesta terus. Pesta rudak. Kamu sampai tiga dua, kan? Tiga dua, bawa mantamu. If you want, you pull like this. Can one together? Contoh ini. Ini jadi mana? How much? Like this. Bawa si mampu. O, jeszcze raz, pokaż. Jeszcze raz, pokaż go. Siadaj. Tak. Bulgarzanka, weź troszkę ten. Excuse me. Masz? Excuse me. Open, open, relax, not strong, very soft, yeah? Soft, soft. Your group. Mm-hmm, okay. This is two. You need to hold the bed? No, no, thanks. To dwóch siedzi? Matka z córką. No z córką, może z synem. Open. Like this. Relax. Nie mam zubów, czy zbierze to wam. Nie mam zubów, czy zbierze to wam.
Nobody won. You can call him the monkey. Woot, woot, woot. Okay.